Selamat datang ke Petua Teknologi Maso. Hari ini kami akan menerangkan cara menukar kata laluan anda pada Maso G3 dan G3 Touch anda. Apabila anda mula-mula memulakan pengawal Maso anda akan diminta memasukkan kata laluan. Kata laluan lalai ialah HTG dalam semua huruf besar. Taip sahaja kata laluan ke dalam kotak dan tekan Enter untuk membuka kunci. Mesin akan kekal tidak berkunci sehingga ia dimulakan semula atau anda menguncinya secara manual. Untuk mengunci mesin dan mengelakkan penggunaan tanpa kebenaran, tekan Ctrl dan L pada papan kekunci. Untuk menukar kata laluan pengguna, tandakan kotak tukar kata laluan, masukkan kata laluan semasa, kemudian taip dan sahkan kata laluan baharu anda. Tekan OK dan kata laluan akan dikemas kini. Jika anda ingin membuang kata laluan pengguna, tandakan tukar kata laluan, masukkan kata laluan semasa, biarkan ruangan baharu kosong dan tekan OK. Anda tidak akan lagi diminta untuk memasukkan kata laluan pengguna apabila mesin dimulakan. Apabila anda memasuki skrin tetapan F1, anda akan diminta untuk memasukkan kata laluan admin yang secara lalai juga adalah HTG dalam huruf besar. Jika anda memasukkan kata laluan admin, anda akan mendapat akses penuh untuk membuat perubahan. Jika anda tidak memasukkan kata laluan, anda masih boleh melihat tetapan tetapi hanya dalam mod penyelesaian masalah pengguna. Untuk menukar kata laluan admin, tandakan tukar kata laluan, taip kata laluan semasa, kemudian masukkan yang baharu atau biarkan kosong dan tekan OK. Tidak seperti kata laluan pengguna, membiarkannya kosong tidak akan mengalih keluar kata laluan pentadbir. Anda masih perlu mengklik kotak kata laluan dan tekan Enter untuk log masuk sebagai pentadbir. Jika anda ingin melihat lebih banyak video seperti ini, jangan lupa untuk melanggan dan klik ikon loceng supaya anda dimaklumkan tentang semua petua teknologi Maso yang baharu. Terima kasih kerana menonton dan jumpa lagi di lain masa.